Cerita sikit tentang Masjid Qiblatain ni. Masjid ni asalnya menghadap kepada Baitul Maqdis, kiblat pertama umat Islam. Tengah-tengah semayang asar kalau tak silap, rakaat yang kedua turun perintah daripada langit memberitahu kiblat bertukar ke arah Kaabah pula. Maka laki seorang laki-laki pun bangun dan bertepik. Kiblat arah ke Mekah pula, kiblat arah Mekah pula. Ramai-ramai tengah semayang pusing pula tang ke Mekah. Nampak? Tengah semayang pusing. Jadi patu pas semayang betul pula arah kiblat belah nun pula. Jadi satu masjid dua kiblat pernah alami. Panggil kiblatain ni di tasmiyah.